بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت Abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant Tuan, -tuan dan perempuan, rakan-rakan. Mudah-mudahan kita semua dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sambung malam ni pengajian kitab Sirah. Ringkasan Sirah Nurul Yaqin. Muka surat tiga. Kita sambung uh, masih lagi dalam tajuk keturunan Nabi, keturunan yang mulia dari Arab Quraisy yang merupakan kabilah paling mulia di Mekah dan keturunan Nabi sampai kepada Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim alaihi wasallam. Uh, kita baca hadis anwathilah. ابن الأسقع يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى من كنانة قريشًا، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم" رواه مسلم. artinya daripada Wasilah bin Al-Asqa berkata aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Allah memilih kinanah dari kalangan anak Nabi Ismail ha, nanti kita akan sebut kita akan bacakan sekali lagi nama-nama salasilah, keturunan Rasulullah sampai dekat seorang tokoh yang namanya Kinanah bin Khuzaimah. Jadi Allah memilih Kinanah di kalangan anak Nabi Ismail. Dan Allah memilih Quraisy dari Kinanah. Daripada Kinanah tu dia ada anak cucu cicit dia yang ramai, Allah pilih tokoh terbaik iaitu Quraisy atau namanya Fihir bin Malik. Fihir bin Malik Fihir ni maknanya batu. Al-hajar. Uh, ada yang kata al-hajarul tawil. Batu panjang. Ada yang kata batu besar dia, saiz besar. Mil'ul kaf. Sepenuh tapak tangan. Batu besar tapak tangan ni. Itu uh, makna fihir. Nak habak kata kerah. Nak habak kata uh, dia ni cekal, gigih. Uh, kesabaran dia Kegigihan ketabahan dia Seperti kerasnya batu Fihir uh, Dan dia dikenali dengan Quraisy. Nama betul dia Fihir bin Malik Allah memilih Quraisy dari Kinanah Dan Allah memilih Bani Hashim hmm? Hashim ayah kepada Abdul Muttalib uh, Hashim ni Ayah kepada Abdul Muttalib Allah pilih dia dari Quraisy. Quraisy ni ada anak dia yang ramai. Daripada ramai-ramai itu Allah pilih yang terbaik iaitu Hashim. Dan Allah memilihku dari Bani Hashim. Nah, saya nak sebutkan uh, nasab keturunan Nabi, kemudian kita nak cerita sikit setiap nama tu. Okey. yang pertama Nabi kita Allah Taala pilihnya daripada keturunan yang mulia dan diakui oleh musuh-musuh Nabi sendiri pun mengakui Nabi ini lahir daripada keturunan yang mulia. Antaranya Abu Sufyan, waktu tu dia belum Islam, Abu Sufyan, dia ke Syam. di sana dia berjumpa dengan Raja Rum yang disebut Herakl atau bahasa kita sebut Hercules. Raja, Raja Rum, Hercules. Jadi Hercules ni dia tanya Abu Sufyan. Abu Sufyan belum Islam musuh Nabi waktu tu. Dia tanya tentang uh, Muhammad yang mendakwa sebagai Nabi akhir zaman. Hercules tanya Muhammad ni bagaimana keturunan dia. Maka Abu Sufyan pun mengaku depan Raja Rum. Uh, Muhammad itu kaum dia kaum yang paling mulia. Kabilah yang paling mulia dan keturunan yang paling mulia Abu Sufyan tak boleh nak menipu depan Iraqil kerana dia ada kawan-kawan dia lagi dan memang orang Arab ni memang susah untuk menipu uh, akhlak mulia walaupun mereka kafir zaman jahiliah tapi mereka susah sangat nak tipu, mereka ada akhlak yang mulia sebab tu Nabi kata aku diutuskan untuk menyempurnakan makarimal akhlak akhlak yang mulia akhlak mulia tu ada dah aku nak sempurnakan ha dalam bangsa arab sudah ada akhlak tugas nabi innama bu'ithtu li mima. aku diutuskan untuk menyempurnakan ha memperbaiki menambah baik makarimal akhlak akhlak yang mulia jadi akhlak mulia mereka suka tetamu jamu makan tetamu tidak menipu jadi Abu Sufyan walaupun dia kafir dia tak tipu. Dia cakap dengan Herakl Muhammad itu dia dari keturunan yang mulia-mulia. Baik Muhammad ini kalau dalam bahasa Arab Muhammad kalau kita mengaji saraf dia dipanggil isim maf'ul. Muhammad yang dipuji. Yang terpuji. Itu makna Muhammad. Kalau yang memuji disebut Hamid. Pemuji. Hamid yang memuji Mahmud yang dipuji Muhammad yang terpuji Orang yang namakan Nabi dengan nama Muhammad ni Tuan Nabi Abdul Muttalib Setelah Aminah melahirkan anak Abdul Muttalib mai eh, Dukung Nabi Bawa Nabi masuk dalam Kaabah Kemudian Tuan Nabi namakan Nabi dengan Muhammad supaya nabi banyak mendapat pujian penduduk bumi dan langit dan mudah-mudahan dengan nama Muhammad ini alladhi humida marratan ba'da ukhra dia akan dipuji dan terus dipuji-puji-puji terus menerus orang puji dia dan juga mudah-mudahan dengan nama Muhammad ni takamalat fihi al-khisal al mahmuda Allah taala jadikan pada peribadinya akhlak-akhlak yang terpuji, sifat-sifat yang terpuji. Itu tujuan. Abdul Muttalib namakan Nabi dengan nama Muhammad, ilham daripada Allah kerana dalam riwayat Tuan Nabi ini dia selalu mimpi. Ha, mendapat mimpi dia tidur di bawah naungan Kaabah, di bawah teduhan Kaabah dia tidur dalam hijab Ismail. Dia selalu mimpi namakan cucu kamu anak Aminah tu nanti bila lahir namakan Muhammadah. sammihi Muhammadah. namakan dia Muhammad itu nama Nabi lah dan nama Nabi ni banyak nama Nabi banyak ha, uh, nanti kita akan baca lah dalam kitab ni saya letakkan hadis antara nama Nabi ni lima Nabi kata aku ada lima nama bukan lima ni saja ada banyak lagi Ana Muhammad, nama aku Muhammad Ana Ahmad, nama Ahmad Nama Nabi juga Mahi Alladhi yamhullahu bi al-kufra Mahi, maksudnya yang menghapus Allah hapuskan kekufuran dengan usahaku Kemudian nama Nabi lagi Al-Hashir Yang dikumpulkan seluruh manusia di belakang kakiku Dan Nabi juga nama Aqib. Nabi terakhir Aqib ha, Jadi Nabi kata Li Khamsatu Asma' Aku ada lima nama Muhammad Ahmad Mahi Hashir Aqib Dan ada banyak lagi nama Yasin Yang kita duk baca surah Yasin tu pun Ada ulama' tafsir Sebahagiannya kata Yasin tu nama Nabi Yasin Wal-Quranil Karim Innaka. pasal ada ayat innaka laminal mursalin. Sesungguhnya kamu kamu tu rujuk kepada Yasin. Innaka laminal mursalin. Sesungguhnya kamu, kamu Muhammad uh, di antara rasul-rasul yang dilantik oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Taha pun nama Nabi Taha. Surah Taha. Sebab ada ayat di belakang tu. Ma anzalna alaykal Quran li tashqa ma anzalna tidak kami turunkan alaika ke atas kamu kamu tu refer kepada Taha ma anzalna alaika al-Quran tidak kami turunkan ke atas kamu kamu wahai Taha tidak kami turunkan Quran ke atas kamu li tashqa untuk menjadikan kamu celaka hmm, jadi banyaklah nama Nabi kita ni banyak ada ulama' senaraikan sampai ratusan nama Nabi Eh, ada ulama' senaraikan ratusan nama Nabi Orang nama banyak ni Menunjukkan dia mulia Banyak nama menunjukkan Tuan punya nama tu mulia Dalam bahasa Arab disebut Kathratul asma' Tadullu ala syarafil musamma Banyaknya nama Menunjukkan mulianya Tuan punya nama Musamma tu tuan punya nama. Baik ayah Nabi disepakati ayah Nabi ini nama dia Abdullah. Tu nama ayah Nabi. Abdullah hamba Allah. Dan orang Arab ni biasanya bila dah kahwin dia tidak akan lagi guna nama asal. Dia akan pakai kunyah. Uh, kunyah ni dia depan dia ada abu. Abu. Jadi ayah Nabi Abdullah lepas kahwin dengan Aminah mak Nabi dah jadi suami orang bukan lagi bujang maka ayah Nabi memakai nama Abu Qusam. Abu Qusam qaf sa mim tiga huruf qaf sa Mim Qusam qaf qaf sa mim Abu Qusam Qutham ni maksudnya i'ta. Abu tu bapa. Kusam, bapa kepada anak yang banyak memberi. Ha, anak Nabi tu Nabi Muhammad tu lah. Ha, ayah Nabi taklah namakan dirinya Abu Muhammad tapi Abu Kusam bapa kepada anak yang nanti akan lahir dan dia ni banyak berkorban, banyak beri, bukan banyak ambil, banyak bagi ke orang, bagi ke orang, bagi ke orang. Tu mana Kusam Kusam mana i'ta, banyak memberi. Ataupun Qusam ni maknanya Al-Jama' Yang dapat kumpul orang ha, Jadi ini pun ilham Allah ilhamkan kepada Abdullah ayah Nabi Untuk memakai kunyah yang baik Iaitu Abu Qusam Bapa Qusam ni maknanya Ya'tak bapa kepada anak yang Banyak memberi dari menerima Baik Tok Wan Nabi pula Grandfather Nabi Datuk Nabi nama apa tuan, tuan? Nama Abdul Muttalib. Ini tuan Nabi Abdul Muttalib. Ini saya saya ambil daripada kitab Muntahsul Syarah kepada Wasailil Wusul ila Syama'ilir Rasul yang ditulis oleh Sheikh Abdullah bin Said Al-Lahji. Orang Yaman yang tinggal di Mekah menuntut ilmu mengajar ramai ulama-ulama bertalaki dengan dia Syekh Abdullah bin Said Al-Lahji salah seorang guru Syekh Nuruddin Marbu Abdullah Al-Banjari Al-Makki dan dia juga guru kepada Abu Ya Said Muhammad bin Alawi Al-Makki Kitab ni ada pak juzuk Pak jilid tebal-tebal macam ni uh, saya menanam azam kalau Allah panjangkan umur nak terjemah kitab ni nah uh, bagus kitab ni dia perkenal halusi tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, sekarang kita sampai dekat Tok Wan Nabi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ni nama betul dia bukan Abdul Muttalib, nama betul dia Syaibatul Hamdi. Uban kepujian. Uban rambut ni, rambut dia ni ada putih dekat ubu-ubu ni, Uh, dia dilahirkan waktu baby kan baby keluar daripada perut ada rambut uh, rambut dia di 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 apa ni ubun ni dekat ubun dia ni ada setumpuk rambut putih oh uh, jaranglah baby keluar mai beruban pitut wan nabi ni keluar keluar mai ada uban uban orang, orang Arab sebut syaibah shin ya ba marbutah syaibah Syaibah Alhamdi Syaibatul Hamdi Uban Kepujian Orang pakai puji Allah Comel lah baby ni Setumpuk uban Di ubun-ubun Mana ada baby ada uban ni Siapa ada uban ni ha. Allah Ta'ala buat bagi lain sikit Allah Itu nama Nama asal Tok Wan Nabi Syaibatul Hamdi ha, Macam tu Cuma orang popular orang panggil dia Abdul Muttalib kerana dia anak angkat kepada Muttalib. Al-Muttalib tu pak saudara dia ambil dia buat jadi anak angkat maka dia anak penakan kepada Al-Muttalib dan juga anak angkat kepada Al-Muttalib orang Arab mereka lebih senang mereka panggil Abdul Muttalib hamba Al-Muttalib hamba kepada abdu tu hamba al-mutalib tu nama pak menakan syaibatul hamdi Ah ha, begitu cerita dia begini al-mutalib ambil syaibatul hamdi anak menakan dia sendiri buat anak angkat syaibatul hamdi ni anak hashim bila al-mutalib ambil anak angkat uh, satu hari tu dia bawa lah syaibatul hamdi ni pulang ke Mekah nak jumpa ayah saya dia Hashim tapi... Uh, Tok Wan Nabi ni dia baju dia kotok. Mungkin macam kita nak bagi mudah faham. Mungkin dia minum koko. Minum air. Tumpah baju dia. Jadi kotok. Baju dia kotok. Berlemuh ya lah. Bahasa Utara panggil. Berlemuh baju kotok. Ni apa keturunan bangsawan. Keturunan yang mulia. Bila baju kotok ni macam malu sikit lah. Jadi... Al-Mutalib bawa Tok Wan Nabi ni. Waktu tu dia budak-budak lagi bila masuk Mekah kerana baju kotak, orang tanya ni anak siapa ni? Hmm, anak siapa? Dia tak bagi tahu anak siapa, dia kata hadza abdi, ini hamba aku. Budak ni hamba aku. Ha, maka sejak itulah lepas tu baru orang tahu itu anak menakan dia, itu anak angkat dia dan oleh kerana dia kata ini hamba aku, maka dia dipanggil Abdul Muttalib, hamba kepada Al Muttalib. Okey, Tok Wan Nabi nama betul dia Syaibatul Hamdi Uban kepujian, Uban. Dia membesar dengan akhlak yang mulia, dikenali dengan pang e dengan gelaran Mujabud Da'wah. Tok Wan Nabi ni Mujabud Da'wah, doanya mustajab. Si mulut masin. Bahasa kita kita mulut masin wau Nabi mulut masin dia doa makbul orang memang tahu dah ha syaibatul hamdi ataupun lebih popular dengan panggilan abdul mutalib dia ni mujabud da'wah doa makbul pasal apa doa dia makbul kerana dia muharrimul khamr ala nafsi dia jaga pemakanan dia haramkan dirinya meminum arak padahal beribu-ribu orang duk minum arak zaman jahiliah dia tak minum dia makan yang taibat yang baik-baik dia tak pernah minum arak Okey? dan dia juga bila bulan Ramadan dia suka beribadat memanjat naik atas bukit duduk seorang-seorang beribadat dalam gua-gua apa gua Hira yang nantinya cucunya pun suka iaitu Nabi Muhammad suka beruzlah beribadat berseorangan diri dalam gua Hira. Hmm. Dialah awal man tahannatha bi Hira Abdul Muttalib atau Syaibatul Hamdi, dialah orang pertama yang duduk seorang-seorang beribadat bi Hira dalam gua Hira. Dia orang pertama. Maknanya lepas pada zaman Abdul Muttalib tu pun ada lagi orang lain duduk naik masuk dalam gua Hira. Ah macam tu. Dia naik ni pada bulan Ramadan dan dia dikenali mut'imul masakin, orang yang selalu belanja makan kepada orang-orang miskin. Jamu makan kepada orang miskin. Mudhub talik. Bila dia nak naik ke Gua Hira bulan Ramadan tu dia bawa makanan banyak-banyak, dia jamu burung makan. Eh, wal wuhush binatang binatang buah pun boleh makan dia bawa makanan jamu burung menetang semua fi ruusil jibal di atas puncak bukit gua Herak tu dia jamu makan kerana kebaikan dia jamu orang miskin tolong orang miskin jamu burung jamu binatang menunjukkan kata dia kaya pertama menunjukkan dia kaya dan pemurah Tuan Nabi ni kaya dan pemurah. Maka, dia juga digelar dengan gelaran Al-Fayyab. Fayyab. Fayyab ni makna orang yang rezeki dia melimpah ruah. Berkongsi rezeki dengan orang, dipanggil Fayyab. Kalau nak heja bahasa Melayu, F-A-Y-Y. -F -Y. Fay. Dua Y, ya. Fayyab. Y-A-D-H- Betul tak hejaan saya macam tu? Betul ke tak? Betul tak tahulah. Bahasa Arab fayyad fa ya alif dad. Atas ya tu ada syaddah. Fayyad. Fayyad mana orang yang Allah bagi rezeki ni macam ayak melimpah ruh dan dia kongsi dengan orang lain li judihi kerana pemurah dia. Kongsi rezeki. Dia juga Abdul Muttalib dipanggil mut'im tayras sama' orang yang suka bagi makanan kepada burung-burung di atas langit. Burung-burung yang terbang di udara dia. Duk atas bukit tu, dia lempak makanan, bagi dedak, bagi gandum, bagi apa. Jamu burung makan. Ha. Dia punya kunyah dia, Abul Harith. Sebab anak sulung dia, selain daripada ayah Nabi, dia ada ramai lagi. Dia ada 10 orang anak lelaki. Abdul Muttalib ada 10 orang anak lelaki. Anak dia yang paling besar, Paling sulung nama Harith Nama Harith Dan ada sepupu Nabi Abu Sufyan bin Harith Itu sepupu Nabi Yang di awal Islam dia penentang kuat Nabi Kemudian nanti dia memeluk Islam Dan rupa parahnya mirip dengan Rasulullah Abu Sufyan bin Harith Jadi Harith ini Anak sulung Abdul Muttalib Maka Abdul Muttalib kunyahnya Abdul Harith Abul Harith, Bapak Harith. Umur panjang, Abdul Muttalib, Allah Ta'ala bagi umur dia 140 tahun. Dia meninggal ketika berusia 140 tahun seperti mana yang disebut oleh Imam Az-Zarqani dalam kitab syarah Mawahibul Dunia. Okey lah. Itu Tok Wan Nabi. Kita cuba kenal lah. Uh, kita umat Nabi kita kena kenal lah Tuan Nabi ni hmm. Ayah kepada Abdul Muttalib namanya Hashim Okey, Abdul Muttalib tadi saya sebut dia kaya Kaya Kekayaan dia tentang boleh tengok ketika Abraha datang nak utuhkan Kaabah Abraha uh, curi Abraha colek Abraha tangkap 200 ekor unta milik Abdul Muttalib. 200 ekor unta milik Abdul Muttalib. Ha. Mana banyak unta tu? Unta orang Arab ni, mereka bukan guna untuk makan. Kerana zaman jahiliah ni, mereka ada pegangan haram makan unta. Jadi, unta ni digunakan untuk transport, bawa barang pi berniaga. Orang yang ada 200 ekor unta, bayangkan 200 biji lori. 200 lori, kaya atau tak kaya tuan-tuan 200 pengangkutan lah, trailer 200 Unta dia ada 200, tentulah Tok Wan Nabi ni orang yang sangat kaya nanti kita akan sampai kepada tajuk dialah Abdul Muttalib inilah yang menggali semula telaga zam-zam yang terkambus, tertimbus ratusan tahun lamanya Ha, jadi Abdul Muttalib ni Allah bagi petunjuk dia boleh korek dan cari gali zam-zam. Hmm. Dan dia bernazar kepada Allah kalau dia jumpa tang mana telaga zam-zam. Ada syarat. Dia buat syarat dekat Allah. Kalau Allah bagi dia jumpa dan Allah bagi dekat dia 10 orang anak lelaki. Tanda syukur dia boleh korek jumpa telaga zam-zam lokasinya itu. Kalau dia ada 10 orang anak lelaki dia akan semelih seorang. Bunuh semelih seorang tinggal sembilan. Ha, tapi Allah Ta'ala tak izinkan dia buat macam tu. Ketika dia nak tunaikan nazarnya, dia dah jumpa telaga zam-zam, korek-korek, keluar ayak, berlambak-lambak. Uh, dia pun teringat balik nazar dia. Dia nak semelih seorang daripada 10 tu. Orang ramai masyarakat Arab Quraish semua main peluk dia, tak bagi dia. Dia dah pegang pisau, dia nak semelih. Dia cabut cabut satu nama anak dia ada 10 orang lelaki tu dia cabut bila buka-buka kena dekat Abdullah ayah Nabi ha, uh, dia pun kata cabut lain lah jangan semelih Abdullah semua orang sayang Abdullah dia cabut lagi kali kedua cabut-cabut keluar nama Abdullah juga cabut kali ketiga pun Abdullah dia kena nak walaupun Abdullah itu anak kesayangan dia tapi orang tak bagi dan ada yang cerdik mereka kata uh, kita cover dengan unta lah kamu kena letak juga satu retas Kertas ada 10. 10 nama anak lelaki. Kamu letak satu lagi kertas tambahan. Jadikan 11 kertas. 10 kertas tu anak-anak lelaki dia. Satu lagi kertas tulis liwunta, Jadi kamu cabutlah. Ha, jadi kita akan semelih unta. Jangan semelih orang. Takdir Allah 10 kali dia cabut semua nama Abdullah, Abdullah, Abdullah. 10 kali. Dia pun kata... Kita cover dengan setiap kali itu 10 ekor unta. Jadi 10 kali 10 kali cabut Abdullah kita darab dengan 10 ekor unta 100 ekor unta kali ke sebelah bila dia cabut barulah keluar retas unta maka di sebelah 101 ekor unta itu yang namanya diat kalau kita mengaji fiqah jenayah kalau kes bunuh orang pampasan semua kena bayar dengan 100 ekor unta jadi Allah selamatkan nyawa Abdullah dari di sebelah seperti mana Allah selamatkan nyawa Ismail dari di oleh Nabi Ibrahim dan Allah tunjuk kepada kita kesungguhan Nabi Ibrahim taat perintah Allah dan kesungguhan Abdul Muttalib nak tunai nazar dia dia nak semelih dia dah asah pisau tapi Allah elakkan ha jadi kita nak tengok betapa kayanya Abdul Muttalib dia bayar pampasan 100 ekor unta menebus nyawa Abdullah orang yang ada 100 ekor unta boleh semelih jemu orang makan ni tentulah orang kaya jadi Nabi kita keturunan mulia, cucu cicit orang kaya-kaya, bukan orang miskin. Habis tu Nabi kita yang dalam sejarah ikat perut buah batu. Buah batu ikat perut tu apa ni? Miskin lah tu. Miskin Nabi, miskin ikhtiari pilihan. Nabi hidup dalam keluarga yang kaya. Kalau nak kata taklah kaya-kaya, tapi orang senang. Tapi Nabi kita di penghujung hidup Nabi, lapak ikat batu tak mau bagi perut masuk angin miskin nabi miskin pilihan nabi pilih cara tu nabi pilih hidup miskin kalau nabi nak kaya boleh kaya kalau nabi nak kaya boleh saja nabi kita jadi orang yang kaya jadi Tuan nabi ni orang kaya keturunan nabi memang kaya-kaya keturunan businessman perniagaan mereka bukan perniagaan dalam daerah Langkampung tak main dalam buka kedai runcit Langkampung perniagaan mereka antarabangsa international meniaga sampai bawa barang pergi meniaga di Syria di Syam teruskan lagi ada musim sampai ke Yaman ha? kemudian orang India pun ada datang ke Jeddah mereka ambil rempah ratus di situ bawa pergi meniaga di Syam kemudian ambil barang daripada Syam balik meniaga di Mekah Memang Nabi ini anak orang yang bukan fakir miskin lah, orang yang senang. Tapi Nabi memilih hidup susah seperti mana kita tengok Umar bin Abdul Aziz dia orang kaya orang senang, tapi bila jadi khalifah dia memilih untuk senangkan rakyat korbankan diri, ha, korbankan diri. Kalau kita nak buat contoh mudah ni di tempat kita kita katalah contoh tok guru ni Abdul Aziz Nikmat Allah yarham almarhum ni nak kaya boleh kaya menteri besar gaji tentu besar nama menteri besar gaji besar tapi dia potong dia potong gaji dia dia tak mau duduk di kediaman rasmi menteri besar dia pilih macam tu kalau duduk pun tak salah uh, dalam Islam ada istilah warak warak ni bila kita kerja pendapatan kita hak kita itu tu halal kita bukan tipu kita guna rezeki kita yang halal itu warak warak ni kita tak buat benda haram kita tak buat benda syubah itu memang income pendapatan kita itu warak tapi ada yang lebih baik daripada warak iaitu zuhud zuhud ni rezekinya halal dia tak ambil hak orang dia rezekinya halal dia potong lagi dia infak dia sedekah dia buat potongan bulanan ha, yang tu orang panggil warak lebih daripada apa? zuhud minta maaf lah zuhud lebih daripada warak Baik. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam miskinnya miskin pilihan. Ha, Nabi pernah waktu di Mekah tu, Nabi buka bank. Orang main simpan mah, orang simpan duit, orang berhutang dengan Nabi. Rumah Nabi tu aktif. Abu Jahal pun simpan mah Perak. Pajak gadai, wadiah. Yang kita arrahnu, yang kita tengok di bank-bank tu, rumah Nabi. Ha, daripada seorang tajir peniaga, Isteri Nabi pun meniaga Sampai rumah Nabi tu jadi Masraf Bank Tempat simpang simpat Nabi nak hijrah tu uh, Nabi panggil Sayyidina Ali Selain daripada tidur Selimut Dengan selimut Nabi Tujuan Sayyidina Ali datang Nabi panggil tu Nabi nak bagi tahu Ini duit siapa Ini mai siapa Ini Kembalikan kepada tuannya Nabi nak hijrah ke Madinah al munawwarah Baik iaitu gambaran keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang kita tengok Abdul Muttalib itu ataupun namanya Syaibatul Hamdi. Dia anak kepada Hashim. Hashim, ha alif shin min Hashim. Hashim ni bukan nama gelaran. Hashim ni nama betulnya Amru, ain mim ra waw. Amru. Eja'ah Melayu, A-M-R-U. Amru. Baca dengan AIN. Amru. Okey. Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim atau nama sebenarnya Amru. Dia digelar Hashim. Hashim makna yang mematah-matah. Yang merincik-rincik daging. Potong daging. Cincang. Cincang patah tulang. Kerana dia pergi meniaga ke Syam. Ke Syria. Dia balik, dia dapat maklumat dalam perjalanan dia tu. Mekah ni kering kontang dan ramai orang kebuluran, kelaparan. Uh, jadi, dia pun balik daripada Syam. Dia buat kenuri besar-besaran. Dia semalah beratus ekor unta untah. Dia uh, daging. Kemudian, potong-potong tulang tu. Masak sekali dengan roti apa semua. Dipanggil sarit. Uh, makanan macam tu orang panggil sarit rebuih daging sekali dengan roti. kita nak panggil bubuk ke apa, saya pun tak tahulah. Arab panggil sarit bubuk daging campur sekali dengan roti. Maka dia jamu penduduk Mekah makan beberapa hari. Maka orang panggil dia Hashim. Nah, ha, begitu. Hashim ni dia mukanya sangat segak. Sehingga kalau pendeta Yahudi nampak dia mereka akan terus bersalaman dan cium tangannya ha ni pun tak tahu ni pun tengok dia dia pakat pi tak kenal pun pakai cium dan dia diplomasi pandai zaman zaman dia tu di Yaman banyak perompak penyamun tapi dia pandai berunding akhirnya dia boleh bawa barang dagangannya masuk ke Yaman ke Sana'a Hadramaut tempat-tempat yang kawasan hitam, kawasan gelap, kawasan penyamun ramai itu, perompak ramai, dia boleh bawa dan aman. Jadi Allah Ta'ala sebut dalam surah Quraisy tu Allah Ta'ala menceritakan tentang ketokohan Hashim ni lah. Wa amanahum min khaf. Allah memberi keamanan daripada ketak. Orang lain tak berani menegak di Yaman. Tak berani. Tapi Hashim, dia baik dengan orang Yaman. Dulu orang Yaman bawa barang. Dia bagi tempat. Orang Yaman yang jual cuma dia makan komisen lah orang Yaman bawa barang negara apa semua ha, bagi kat dia upah komisen kemudian sampai ke satu peringkat orang Yaman tak perlu datang dia pula yang pergi ke Yaman ambil barang ambil barang orang Yaman bawa balik ke Mekah ha, dia Yaman dia meniaga balik daripada Yaman pun dia meniaga lagi ha, cerdiknya Hashim ni orang kaya hmm. Ramai orang datang jumpa Hashim ni Nak bagi anak darah dekat dia Dia segak Ada nur cahaya Rasulullah tu ada pada wajahnya Hashim hmm. Pak ramai lah Orang Arab Hatta Raja Rum Raja Rum Kristian pun datang Bawa anak perempuan anak darah Suruh pilih Kata saya ada anak perempuan ni putih-putih cantik lam talidun nisa ajmal minha. Tak ada bini orang lain tak ada beranak anak secantik anak perempuan saya. Segak cantik. Hmm. Dia kata, kami harap kau kahwinlah dengan anak kami. Kerana orang Rum ni orang Kristian, mereka membaca dalam kitab Injil nabi akhir zaman. Jadi ada cahaya di muka Hashim. Ni penak kalau kahwin dengan Hashim mungkin cucu atau cici Hashim ni jadi Nabi dalam keturunan mereka. Begitu juga pembesar-pembesar Arab. Tapi semua dia tak mau. Uh, dia tak mau. Dia kahwin dengan isteri dia. Saya pun tak ingat nama isteri dia. Isteri dia tu nenek moyang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu Hashim. Hashim nama betul dia Amru Kemudian Hashim ini anak kepada Abdul Manaf. Semua ni gelaran-gelaran. Uh, Abdul Manaf ni nama betul dia Al-Mughirah Al-Mughirah makna penyerang Kalau main bola tu ada penyerang uh, Kalau ni pun maksud penyerang ni Penyerang ni dalam peperangan lah uh, Yang ditugaskan posisi serangan Ada pertahanan, ada penyerang Itu Mughirah uh, Ini pula Abdul Manaf uh, Kerana mak dia suruh dia jaga berhala kan orang Arab ada satu berhala nama Manat min nun alif ta Manat. Manat Asalnya nama Allah Manan ni berubah nama Allah ni berubah nama berhala Manat M A N A T Manat kerana dia ditugaskan jaga berhala Manat tu maka ayah dia nanti ayah dia nama Qusai Abdul Manaf ni bin Qusai kusai ni tengok Abdu Manaf ni duk, duk jaga manat maka dia kata kamu ni Abdu tak sebut Abdu Manat lah ditukar sikit kepada Abdu Manaf kamu ni hamba kepada manat tu ha. Manaf ni dalam saraf dia daripada Anafa Yunifu Inafa Munif sepatutnya sebut Munif ataupun Munaf Abdu Munif Abdu Munaf tapi mereka ubahlah Uh, nak bagi sama dengan manat manaf uh. maksud munif ni mulia al-ishraf wa ziyadah munif munifah inafah uh, ini makna al-ishraf kemuliaan wa ziyadah tambahan abdul manaf nama sebetulnya al-mughirah hmm dan dia juga dipanggil Al-Qamar. Bulan. Lijamali kerana kehensemannya, kekacakannya. Qamar. Hashim tu pun uh, segak orangnya. Anak Kusai. Kusai ni maknanya jauh. Macam kita nak sebut Masjid Aqsa. Masjid Aqsa. Uh, Aqsa tu maknanya masjid terjauh. Masjidil Haram, masjid paling dekat dengan rumah Nabi Adna, masjid terdekat Akrab Satu lagi masjid Aqsa, masjid paling jauh Sebab dulu ada dua masjid ya Masjid dekat dengan masjid jauh nah, Masjidil Haram satu, masjid jauh Aqsa Jadi Qusay ni kerana mak dia Mengandung dan melahirkan dia jauh daripada Mekah Maka dia dinamakan Qusay Jauh daripada keluarga-keluarga ni pun yang ada di Mekah Ada soalan Ustaz macam mana yang dikisahkan tentang orang Yahudi bila ada anak yang lahir mereka letak nama Ahmad ke Muhammad tetapi semua akan mati masa kecil betul ke ustaz orang Yahudi buah nama Ahmad buah nama Muhammad anak tu tak hidup lama mati ya saya pun pernah mendengar riwayat tersebut membaca riwayat tersebut tapi kesahihannya nanti saya semak Uh, kalau nak tanya sahih tak sahih, nanti saya semak semula insyaAllah. Saya pun tak pastilah betul ke tak betul bila dia orang buh nama Muhammad Ahmad ni nak anak mereka jadi rasul akhirnya anak mereka tu mati. Uh, jadi mereka pun jadi takut tak berani buh nama anak ni Muhammad atau Ahmad. Okey, Qusay Qusay bin Kilab. Kilab ni Uh, ada ulama kata kilap ni daripada perkataan mukalabah. Mukalabah ni jaguh lah. Mukalabah ni jaguh. Kalau bertarung, bertempur, takkan boleh dikalahkan. Itu mana kilap. Hero lah. Dia uh, jaguh yang tak boleh ditumpas, dikalahkan. Dan ada ulama lain kata kilap ni maksudnya anjing lah. Kalbun anjing, kilap anjing-anjing kerana dia memiliki anjing yang sangat banyak hmm anjing dia banyak maka orang panggil dia kilap hmm dan orang Arab memang uh, mereka dulu zaman jahiliah mereka suka namakan anak mereka dengan nama binatang yang agak buat nama binatang kerana mereka nak tunjuk anak mereka ni bukan pondan anak mereka ni berani lawan mempertahankan ibu ayah Oh, ni pun kira perang eh. Ada nama harb. Anak nama harb perang. Ada anak nama singa. Ha, ada nama Anmar. Anmar ni namirun harimau. Anmar harimau harimau. Udah. Ha. Sibak binatang buas. Kilap anjing-anjing. Ha. Pernah seorang Arab Badawi ditanya Kenapa kamu namakan anak kamu dengan nama-nama yang teruk-teruk ni? Nama menatang, nama menatang buah pula tu. Seperti zib, serigala, anjing. Tapi kalau ni hamba, ni ada hamba, hamba ni pa beranak. anak hamba mereka yang tentukan nama. Anak hamba mereka namakan bi ahsanil asma dengan nama-nama yang mulia. Anak sendiri nama ganah-ganah. Hamba biasanya ni pa buah nama marzuq. Ha, kalau kita marzuki ya, marzuk. Ha, mereka suka namakan anak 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 hamba mereka dengan nama marzuk yang diberi rezeki, rabah, e, untung, rizqon, rezeki macam tu. Rizik, rizik. Pasal apa hamba kamu buah nama hak elok-elok anak sendiri buah nama pelik-pelik. Ni apa kata? Hamba tu kami guna untuk keunt kepentingan diri kami ha, kami nak suruh ni buat kerja meniaga semua jadi harap-harap rabah dapat untung harap-harap merzuk dapat rezeki tapi anak-anak kami kami guna untuk lawan dengan musuh anak untuk musuh hamba untuk kami jadi anak kami guna untuk lawan musuh mempertahankan kami hamba kami guna untuk dia buat kerja ha, itu jawapan mereka lah ha. Jadi kilap kerana dia banyak anjing Dan dia guna anjing dia ni untuk Memburu Kilap anak murroh Murroh ni daripada makna Murroh, murun, mirarah Makna kepahitan Paik Dia sama makna murroh ni dengan haunzalah Haunzalah ni sejenis buah yang rasanya Paik Buah apa? Buah pria kalau tak silap pria. Paik. Rasa paik Maksudnya orang yang tabah Yang sabar, yang gigih Ah uh, itu makna murah, pahit maksudnya gigih, tabah, rajin bekerja. Ah, uh, hidup cekal. Bin Ka'ab, Ka'ab makna menonjol. Macam kita punya kaki ni, basuh kaki wa arjulakum ilal ka'abain. basuh kaki kepada dua Ka'ab. Uh, kan kita ada tulang buku lali kita timbul menonjol. Ka'ab tu makna menonjol. Begitu juga Ka'bah. Kaabah tu pun pasal dia menonjol dia ada empat segi dia tu ha, dan kita tengok dia pun tersergam menonjol indah itu nak maksud Kaab lirtifa'i wash wasyarfihi kerana menonjol dan mulianya ka dan Kaab ni dia orang pertama yang menghimpun orang seminggu sekali dengar ceramah dia dia pemida tu orang suka dengar ceramah dia seminggu sekali dia akan buat rapat umum. Hari apa dia himpun orang? Hari itu nama hari Urubah. Hari Arubah, hari kearaban, hari Arubah. Dipanggil hari Arubah. Hari apa Arubah? Kita duk tahu Isnin, Selasa, Jumaat. Hmm. Jumaat, Sabtu, Ahad. Jadi, Uh, dia himpun orang pada hari Arubah. Kaab ni. Orang pertama yang menghimpun. awwalu man jama'an nas yawmal Arubah. Dia himpun orang pada hari Arubah. Orang dengar ceramah dia. Hmm. Sekarang hari Jumaat lah. Hari Arubah tu hari Jumaat. Lah. Uh, dia khutbah. Jadi dialah orang pertama yang... Inisiatif dia... Seminggu sekali kena dengar khutbah. Tak apalah dia sedap. Fidato dia tu orang pekat dengar. Hmm. Jadi zaman jahili orang panggil hari Arubah Sekarang kita panggil hari Jumaat Sekarang Jumaat ada khutbah tak. Tapi tak ada solat apa lah Berimpun tu semata-mata Untuk uh, Dengar khutbah dia bagi khutbah Wa kana Dia punya pidato dia fasih Dia menyuruh orang buat baik Bita'zimil haram Jaga adab di tanah suci Mekah Hormati tanah suci Mekah dan dia juga wa yadhakkiruhum bima'wath nabi dan dia mengingatkan mereka satu hari nanti akan lahir di kalangan masyarakat Arab ni ada nabi akhir zaman insyaallah akan ada nabi Upa rupanya dalam keturunan dia sendiri keturunan ka'ab ni hmm. dia kata kalau nabi tu bangkit kita kena ikut dia beriman dengan dia macam tu hmm. kemudian ka'ab anak lu'ai ka'ab anak lu'ai Lu'ai ni asal bahasa dia la'a. La'a. Tapi mereka sebut Lu'ai. La'a apa makna la'a? La'a ni maknanya dia macam asa, asa tungkat. La'a maksudnya astaurul wahshi. Eee, bukan lembu apa? Kerbau. Kerbau buas. Seladang seladang.